Selamat petang, nama saya Agustin Analinggong. Bersama saya adalah Puan Neo. Boleh Puan kenalkan diri Puan serba sedikit? Selamat petang adik Agustin. Nama saya Niu Anak Bangka. Umur saya 50 tahun. Saya dilahirkan di Kampung Ruan Lama pada 13 bulan April tahun 1971. Sekarang saya sudah berkawin dengan suami saya itu Linggo Anak Meringai. Saya telah mendirikan rumah tangga selama 30 tahun dan telah dikurniakan 4 orang cahaya mata. Terima kasih. Bolehkah Puan menceritakan sedikit tentang tahap akademik Puan? Oke, saya telah mendapat pendidikan awal di SRK Padang Pudalai. Lepas itu saya melanjutkan pelajaran di SMK Balai Dingin pada tahun 1986. Saya bersekolah hanya tingkatan 3 itu PMR. Terima kasih Puan. Boleh saya tahu pekerjaan Puan dan suami Puan? Saya adalah seorang ibu suri rumah tangga sepenuh masa. Manakala suami saya bekerja sebagai petani. Terima kasih. Puan, bolehkah Puan berkongsi apakah matlamat hidup Puan? Sebagai seorang ibu suri rumah tangga sepenuh masa, matlamat hidup saya adalah ingin mendidik anak-anak sehingga berjaya dalam apa juga bidang. Apakah pandangan Puan tentang tahap kesehatan Puan pada peringkat umur sebegini? Adakah kesehatan Puan berada pada tahap yang terbaik? Dan bolehkah Puan ceritakan serba sedikit tentang perkembangan kesehatan Puan pada 5 tahun yang lepas? Dan bagaimanakah cara Puan untuk kekalkan tahap kesehatan Puan sehingga sekarang? Pada pandangan saya, tahap kesehatan saya sekarang pada tahap yang baik. Syukur di umur sebegini, saya tidak menghadapi apa-apa penyakit kronik. Tahap kesehatan saya masih sama seperti 5 tahun yang lepas, tetapi di tahap kecerdasan saya sedikit berkurangan. Saya mengamalkan gaya semakin pemakanan yang sehat dan kurangkan makan makanan yang berminyak serta makanan segera. Saya juga aktif dalam melakukan aktiviti fisikal. Saya gemar berkebun. Saya mempunyai kebun sayur-sayuran dan buah-buahan. Disitulah tempat saya untuk mengeluarkan peluang saya. Saya mencangkul, membuat batas, serta memberi baca kepada tanaman saya. Di usia 50 tahun ini juga, saya masih boleh turun naik bukit dengan agak mudah. Ia juga merupakan daripada salah satu aktiviti fisikal saya untuk mengeluarkan peluh dalam tubuh badan saya. Saya akui pada tahap umur segini, tidak ramai orang yang sebaya dengan saya dapat melakukan aktiviti yang berat seperti saya. Saya amat bersyukur karena tahap kesehatan saya masih berada pada tahap yang baik. Boleh Puan terangkan serba sedikit tentang personality dan karakteristik diri Puan dan ceritakan serba sedikit bagaimana Puan dapat mengenali personality dalam diri Puan. Sejujurnya, saya seorang yang penyayang, baik hati, dan cepat berasa kasihan terhadap orang lain. Saya dapat mengenal pasti personality dalam diri saya ini sejak daripada waktu sekolah lagi. Saya cepat merasa kasihan terhadap orang yang kurang berkemampuan daripada saya. Apabila berada di pasar tamu, saya selalu membeli sayur-sayuran daripada warga emas yang keseorangan. Bagi saya, jenis sayur yang saya beli darinya adalah tidak penting. Sebaliknya, uang yang saya berikan itu mampu mengubah serba sedikit hidup mereka, walaupun jumlahnya tidak seberapa. Sifat penyayang merupakan sifat yang asas sebagai seorang ibu. Saya amat menyayangi ahli keluarga, terutamanya suami saya, dan tidak bersikap pilih kasih terhadap anak-anak saya. Apakah pandangan Puan tentang hubungan Puan bersama keluarga dan suami khususnya? Adakah personality Puan menukarkan hubungan bersama keluarga Puan atau ianya memudahkan lagi Puan untuk menjalinkan hubungan yang baik bersama ahli keluarga Puan? Pada pandangan saya, hubungan saya bersama suami dan anak-anak saya berada tahap yang amat baik. Personality yang terdapat dalam diri saya memudahkan lagi saya untuk memahami hati dan perasaan suami dan anak-anak saya. Dengan personality saya dan cara pendekatan kasih sayang yang saya terapkan dalam diri anak-anak saya membolehkan mereka juga turut memahami perasaan saya. Pendekatan yang saya ambil ini membolehkan
hubungan saya dan keluarga saya menjadi lebih erat. Apakah pembelajaran sepanjang hayat yang telah dikecapi oleh Puan yang memberi impak kepada kehidupan Puan dalam karier Puan? Pembelajaran yang saya peroleh ialah tidak mudah berputus asa. Seperti yang sedia maklum bahwa alam perkawinan bukanlah suatu perkara yang mudah seperti yang dijangkakan. Banyak dugaan dan halangan yang perlu ditempuhi oleh saya sebagai seorang istri, lebih-lebih lagi selepas bergelar seorang ibu. Setiap perkawinan ada masa dan manisnya. Oleh itu, tidak mudah berputus asa merupakan salah satu daripada pembelajaran sepanjang hayat saya. Tidak berputus asa apabila penat melakukan kerja rumah, dan tidak mudah berputus asa terhadap rumah tangga apabila terdapat perselisihan paham kecil bersama suami. Terima kasih Puan. Seterusnya, apakah pendapat Puan tentang dunia moden pada saat ini? Adakah ia memberikan kesan terhadap Puan, kehidupan Puan dan keluarga? Dan adakah Puan berpuas hati terhadap teknologi pada zaman ini? Serta apakah kepuasan yang Puan dapat daripada teknologi moden ini? Pada pendapat saya melihat teknologi modern ini sebagai satu perkara yang positif. Teknologi modern ini amatlah membantu memudahkan kerja seharian serta senang berkomunikasi dengan keluarga serta kawan-kawan saya. Contohnya kita dapat membeli makanan, menempah tiket penerbangan serta hotel, membayar bil listrik serta banyak lagi. Teknologi modern pada masa ini sangatlah membantu. Ia patut dipelajari oleh segenap lapisan masyarakat. Adakah Puan berasa puas hati dengan kehidupan yang sedang dijalani oleh Puan sekarang, atau dalam kata singkatnya, adakah Puan berasa puas hati dengan kehidupan Puan sekarang? Apakah pengajaran yang Puan peroleh daripada kehidupan Puan sehingga sekarang? Boleh Puan terangkan dengan lebih lanjut? Banyak sebenarnya pengajaran yang saya peroleh sehingga pada peringkat umur saya sekarang. Pertama, kesehatan merupakan satu perkara yang amat penting. Kebanyakan orang yang sebaya dengan saya mengidapi penyakit kronik. Pada pendapat saya, kesehatan baik datangnya dari cara pemakanan yang sehat. Dan ianya terbukti apabila sehingga sekarang tidak mengidapi apa-apa penyakit kronik. Saya juga mengamalkan minuman air suam yang banyak pada sebelah siang dan kurangkan pengambilan air pada waktu malam. Amalan minum air suam yang banyak dapat mengimbangkan kandungan air dalam badan dan menggantikan air tersejat melalui peluh pada waktu siang. Kedua, keutamaan adalah tanggung jawab kita. Saya percaya semua orang mempunyai hobi dan minat masing-masing. Namun begitu, apa yang saya coba katakan ini adalah jangan membiarkan hobi dan minat kita melebihi daripada keutamaan kita. Seperti saya amat suka berkebun, akan tetapi saya sentiasa mengutamakan keluarga saya sebagai yang pertama. Saya meluangkan banyak masa bersama keluarga saya karena bagi saya keluarga lah segalanya. Bagi saya lebih dari apa-apapun. Bila kita utamakan keluarga kita, hubungan kita bersama keluarga kita akan menjadi lebih erat. Itulah pengajaran yang saya perolehi di kehidupan ini.